sudah so, esok hari adalah bersempena dengan uh, satu perhimpunan eh perhimpunan reformasi eh yang akan berlaku di az Bukit Jalil esok hari dan yang menariknya kenapa kenapa esok hari tuan-tuan ah, hari ini kita buka cerita tapi kalau tuan-tuan pergi esok hari tuan-tuan akan faham kenapa dia esok hari sebenarnya Okay, saya buka cerita macam tu dulu eh esok hari 20 hari bulan September sebenarnya siapa yang tidak tahulah adalah tarikh di mana Datuk Seri Anwar Ibrahim telah ditangkap di rumah beliau pada tahun 1998. Di situlah peristiwa berlaku di mana serbuan ke rumah Datuk Seri Anwar Ibrahim dan beliau telah ditangkap dan diheret ke, uh, ke balai polis dan berlaku peristiwa sebagaimana yang kita kita tahu dulu lah. Tetapi full story dia esok hari ha, mereka mereka yang saksi saksi hidup akan datang esok hari dan bercerita berceramah ber mengimbau kembali kenangan bagaimana perkara tersebut berlaku. Dan pada waktu itu antara yang tidak percaya tentang uh, apa orang kata cerita liwat ini tuan-tuan ya -tuan, eh, adalah pimpinan-pimpinan daripada PAS termasuklah uh, Allah yarham uh, fadil Noor dan juga Allah Irham pada masa itu uh, tuan guru Nik Aziz antara pimpinan-pimpinan yang tidak percaya malah tuan guru Haji Hadi sendiri pernah buat satu buku bertajuk Qazaf eh, kepada mereka yang menuduh orang lain suci tetapi mereka uh, apa, menuduh eh, maksudnya tuduhan tanpa bukti kan dan uh, Qazaf ni antara perkara di dalam hudud yang tidak dipertikaikan jadi bila mana pelik eh, bila mana orang pasca ini ni menggunakan hukum jahiliah hukum penjajah untuk menghukum Datuk Seri Anwar Ibrahim dan menolak undang-undang hudud itu sendiri dan mereka percaya kepada apa yang berlaku dan mereka bukan setakat percaya tapi mereka yang memperjuangkan benda itu sebagai kata betul inilah dia dia, dia tak terima hukum yang mereka sendiri nak perjuangkan tapi tak apalah tuan-tuan kan itu hak mereka dan itu terpulang kepada mereka di antara mereka dengan Allah SWT tetapi yang menariknya sepanjang even barisan nasional jadi pembangkang eh jadi kerajaan masuk perikatan nasional jadi kerajaan PAS jadi pembangkang dan PAS pernah bersama dengan kita 15 tahun, tuan-tuan. Lebih 15 tahun PAS bersama dengan kita. Tidak, tuan-tuan perasan tak? Tidak sekali pun, tidak ada pun. Kita dengar tiba-tiba orang PAS mendedahkan tentang apa kebejatan, korupsi, kerosakan yang dilakukan oleh kerajaan di bawah Pakatan Rakyat ataupun Pakatan Harapan. Kenapa? Tuan-tuan pernah -tuan terfikir tak? Okeylah, bersatu tu mungkin bersama dengan Pakatan Harapan ni sekejap je. Kan? lebih kurang dalam 19 uh, 2017 sampai 2020 3 tahun je mungkin tak kenal sangat tetapi kita kena ingat eh PAS bersama dengan kita daripada tahun 1998 uh, 99 lagi sehinggalah pada tahun 2015 lebih 15 tahun tuan-tuan bersama dengan Pakatan Rakyat Barisan Alternatif Pakat pakatan harapan taklah. Barisan Alternatif Pakan Pakatan Rakyat bersama dengan kita di dalam kerajaan membentuk kerajaan masa itu di Selangor, di Perak. Kalau tak kerana DAP ya tak boleh tak boleh PAS tak tak akan merasa jadi menteri besar Perak tuan-tuan. Kemudian di Kedah, di Pulau Pinang kita jadi kerajaan yang sama tetapi 15 tahun bersama tuan-tuan perasan, tidak ada pendedahan pun daripada PAS daripada PAS lah terutamanya tentang korupsi yang dilakukan oleh pimpinan pakatan harapan atau pakatan rakyat. Sebaliknya, kita tahu kita tengok sekarang ini tak sampai 2 tahun mereka memerintah. 33 bulan mereka memerintah. Tak sampai 3 tahun mereka memerintah, 33 bulan mereka memerintah, kita dedahkan kes demi kes demi kes demi kes yang mereka, pimpinan yang mereka sokong dan sekarang ini mereka tetap sokong masih lagi bersama pimpinan tersebut sebab itu saya kata saya cabar pimpinan PAS keluar daripada Bersatu kerana kes-kes yang mereka ada sekarang kalau kalau sekiranya kalau kita nak cerita oh kerajaan sekarang kerajaan korup kerana membebaskan 47 kes Zahid Hamidi dia kata, Okey, kalau begitu dan Zahid Hamidi ni 47 kes belum didapati bersalah belum lagi dibicarakan sudah dibuang kes sebelum bicara Maksudnya representasi dia diterima Dan ini bukan benda baru Sebelum ini anak Najib pun representasi dia diterima Kalau begitu, belum dibicara Sudah hendaklah dikata sebagai kerajaan korab Maka bagaimana dengan Wan Saiful Wan Jan Bagaimana dengan uh, Muhyiddin Yassin Yang sekarang ini sedang dibicarakan di bawah kes Adakah PAS mengatakan mereka juga telah bersalah Kalau begitu, sepatutnya PAS sudah memutus hubungan Dengan bersatu sekarang ini Sepatutnya PAS sudah memutuskan hubungan dengan Bersatu sekarang ini Kerana Bersatu ada kes Kluster mahkamah Tuan-tuan ingat tak dahulu kenapa Zahid Hamidi Kenapa Zahid Hamidi tidak dilantik di dalam kerajaan Perikatan Nasional Pada tahun 2020 sehingga 2022 Tuan-tuan tahu tak kenapa? Sebab Zahid Hamidi dikatakan sebagai kluster mahkamah Tidak layak memegang jawatan Hendaklah dia tidak dilantik dalam apa-apa jawatan sekalipun kalau itu adalah hujah daripada PAS daripada uh, Perikatan Nasional, maka sekarang ini PAS kena memutuskan hubungan dengan Bersatu. Kerana Zahid Mohidin Yassin, kerana Wan Saiful Wan Jan, pimpinan-pimpinan Bersatu itu sendiri ramai yang sekarang ini adalah kluster mahkamah. Kenapa PAS tidak langsung membuat apa-apa tindakan ataupun kenyataan tentang perkara ini? Kenapa tuan-tuan? dan yang menarik juga eh, untuk makluman tuan-tuan dan perempuan eh, SG uh, SG4 itu huh, SG <laughs> subgam tu kan rupanya dia tak jemput tak jemput pun pimpinan daripada bersatu mungkinkah sebab mereka kerana mereka kluster mahkamah atau sekarang ini berlaku pergaduhan dan pertembungan di dalam kerajaan ataupun di dalam uh, ke, apa, gabungan tersebut ha. Okey, tuan-tuan ha, satu perkembangan menarik Pertama sekali, um, minyak turun. Okay, minyak turun. Diesel dan juga RON95 harga telah turun pada hari ini sebanyak 6 sen. Okay. Diesel dah turun kali keempat. Kali keempat. Saya ulang. Perdana Menteri kata turun. Harga minyak sudah turun. Saya ulang. Harga minyak sudah turun. <laughs> saya nak memanggang main isu ni. Eh. Kalau sekiranya dia sebut saya ulang, maka jawab kat situ. Empat kali sudah turun. RON 95 tak turun is RON 95 sudah 5 tahun turun, tuan-tuan. Tak pernah naik sebab ada subsidi. <laughs> RON 95 sudah ada subsidi sekian lama. Kita bukan bayar pada harga yang harga pasaran, kita bayar pada harga yang rendah. Kalau tuan-tuan nak kita bayar pada harga pasaran. Nak tak nak? <laughs> macam masa zaman Najib memerintah dulu kan kita bayar pada harga pasaran nak ke zaman tu nak ke kita kembali ke zaman tu kita bayar pada harga pasaran tambah subsidi ha sebab saya kata pembangkang tak ada isu ditambah pula kepedihan pembangkang itu setelah disirat-sirat jiwa raga mereka diletak pula garam di atas dadah-dadah pula di atas luka yang masih da berdarah itu satu berita hari ini tuan-tuan. Ringgit mengukuh paras tertinggi dalam tempoh 28 bulan. Ringgit terus mengukuh berbanding US dollar mencecah paras tertinggi dalam tempoh 28 bulan berbanding unit negara maju itu setelah Reserve Persekutuan Amerika Syarikat. Macam yang saya kata, kita predik bukan saya yang pandai. Tak ini dunia dah predik dah, dah tahu dah telah menurunkan kadar faedah sebanyak 50 mata asas. Terima kasih. Amoro. 50 mata asas. Pada pukul 6 petang, mata wang tempatan melonjak kepada 4.2. 4.2 uh, uh 4.2025. Singapura dollar juga telah turun mengikut Asmuni Sajat daripada 3.55 awal tahun ini, sekarang ini 3.2 Singapura dollar. Tuan-tuan, apa jadi pada negara kita? <laughs> pada pukul 6 petang, mata wang tempatan melonjak kepada 4.2 berbanding dolar Amerika berbanding 2.4 dia ditutup pada hari Rabu. Kan? Pada semalam. Mengekalkan mengekalkan kedudukannya antara wang, mata wang berprestasi tinggi di rantau Asia. Okay? Berprestasi tinggi di rantau Asia. Nanti ada yang berhujar. Yelah, mata wang dia baik sebab reserve Amerika turun pun semua. Ini adalah external. Ya, betul. Itu adalah external. Tetapi faktor kedua, ekonomi kita juga menyebabkan kita menjadi antara, antara mata wang terbaik di rantau kita. Ya, semua apa orang kata mata wang-mata wang lain pun ada yang mengukur. Kerana uh, kan kita kata dulu US akan menurunkan harga reserve apa orang kata uh, interest rate dia. Dia akan turunkan interest rate dia. Dia turun di puluh mata asas. Kita tahu memang dia akan mengukuh. Tetapi kita tak sangka pengukuhan dia sebegini kuat, tuan-tuan. Ha, kita tak sangka pengukuhan dia sebegini kuat. Well, kita tak sangka lah. Sebenarnya, penganalisis dah lama dah sangka. Kan saya kata dulu, siapa yang follow live saya selalu, saya kata, by the end of this year, dia turun kepada 4.5, saya kata. 4.5. Dan dan menurut Menteri Keuangan Kedua, boleh turun sehingga 4.2. Boleh turun sehingga 4.2. Dah? Tuan-tuan, ini bukan percubaan. Ini betul-betul. Ni, ini bukan cubaan. Ini betul-betul, tuan-tuan. Ah, ha, ingat dulu eh. Ha, ini bukan cubaan. Ini betul-betul. Kan? -betul. Ha, 4.2, 4.2. <laughs> Siapa yang menipu, tuan-tuan? Siapa yang menipu? Negeri mana yang paling mundur? <laughs> Negeri mana air dia warna kuning? Negeri mana yang Bukit Mak? <laughs> saya tengok video Bukit Mak. Eh? Tuan-tuan, saya sarankan Naomi punya video tengok. Eh? Bukit Mak. Uh, tak jod lagu tu Bukit Mak. Uh, tentang negeri Kelantan kan? <Sharing> dia cerita dia macam ni. Dok sibuk orang nak pakai apa. Tapi dia tak sibuk pun. Air dia kuning ke? Air dia ada ke? Banjir ke? Dia tak sibuk bab tu. Dia sibuk orang nak pakai apa? Ketat, ketat, ketat. Dia, tak sibuk tu tuan-tuan. Itulah dia kan? Uh, itulah dia. thank you